Makeup dia laju-laju. Dia lawa gila, Bella tak lah. Oh my god. Hai, Assalamualaikum. Lama kan Bella tak live. Tengah hari ni Bella nak make up laju sebab Bella ada event dekat Langkawi. So Bella nak kena pergi Langkawi. Boleh tengoklah untuk make up look yang sangat-sangat simple and senang. Hai Jaria, Assalamualaikum. Hai Bella. Selamat tengah hari semua. Terima kasih menonton Bellaz. Bellaz ni make up laju. Make up ni macam sesuai untuk ke office sesuai. Lagi untuk ke mana lagi? Semua sesuai untuk make up ni sebab make up ni memang tak over. Okay, apa yang penting Bellaz dah letak segala-gala base yang Bellaz pakai selalu. And Bellaz pakai foundation Okaya. Yang ni Bellaz pakai kod medium. Look ni memang lawa. Lawa. Lama kan Bella tak live, berapa minggu Bella tak live. Okay, Bella ada masalah sikit. Bukan ada masalah apa, Bella tak done. So Bella dah letak eyebrow. Okay, Bella pakai eyebrow 1 minute miracle. Bella pakai yang besar ni saja. Okay, lepas Bella letak eyebrow ni, Bella conceal. Dan juga kita nak buat step mata lah. Tu dia senang gila senang gila untuk makeup ni. Yang penting foundation ringan you all. Bella sudah letak conceal. Okay, Bella ada conceal Bella punya keding. Sebab Bella nak buat makeup yang natural saja. So senang nak orang kata nak carry bawa kan. Okay, Bella akan ambil palette Khaf. Okay, palette Khaf Bella pakai yang colour yang paling cerah sekali. Hai Bella, hai. Bella buat makeup simple tapi cantik gitu. Hai Sharifah. Mula lama tak tengok dengan hampa. Bella tak ada. Ilo. Macam Nadia Sendro. Allah, kembak pungkuk. Tak tercari spender. Pidah. Hai Mazni. Hai Syahira. Hai Suguna. Lawannya nama dia. Hai Bella, boleh dah buat makeup kulit manis, hitam manis. Kulit kita gelap. Boleh, nanti kami cari model kulit hitam manis kami buat nah. Bella nak buat makeup ni natural tau. Dia memang natural. Betul, dia macam cantik lah. Cantik. Okay, so hampa tengok Bellaz blend. Ni makeup laju-laju tau. Okay, Bella letak pencil 1 minute miracle. Lepas tu Bella conceal. Bella ambil palette Khaf. Bella letak satu colour yang ni. Okay, ni palette Khaf. Siapa yang belum dapatkan palette Khaf ni rugi gila. Sebab palette Khaf dia ni, palette Khaf yang ni edition kali ni iaitu All This Matte. Okay, dia memang matte. Lepas tu dia ada colour shimmer. Shimmer ni boleh kita jadikan sebagai macam letak kat eyeshadow ataupun highlight. Lepas tu ni shading hidung. Dan juga dia ada 2 colour untuk jadikan sebagai eyeshadow ataupun blusher. Okay, so boleh tengok Bella blend Bellaz punya eyeshadow. Hai Su. Okay, tengok ni Bella blend kan. Bella blend dekat satu kelopak Bella. Bella letak satu colour je. Hai Ju. Hai Kak Ju. Bella sebut nama kami. Hai Suri Hati. Tengok Bellaz ambil Bella bubuh dekat kelopak mata Bella macam tu. Bella nampak palette Khaf ni walaupun kita tak pakai eye primer tapi still nampak dia punya colour tu. Oh, just nice. Tu dia Bella lah highway Bella lah highway tumpah Bella. Sebab Bella on the way ke Langkawi sebab Bella ada event sikit. Okay, so tengok Bella kepit Bellaz punya bulu mata Bellaz ni. Hai Bellaz. Kami apa ni? Kami apa dia keluar nak syurga. Allah tak ada nak tengok lah. Allah cepatnya naik. Hai adik Bella mana sih? Allah terima kasih. Okay, saat Bella nak kepit Bella punya bulu mata. Siapa yang bulu mata dia yang jenis turun ke bawah macam tu, tolonglah kepit sampai melentik apa punya. Hampa punya bulu mata tu. Tu dia tu kepit. Kepit. Tak pakai kita pakai bulu mata. Tu dia tu punya kepit lah. Okay. Okay, Bella pakai mascara daripada CPG. Mascara Cik Puan Gorgeous ni memang lawa gila dia punya mascara. And Bella sangat-sangat love. Dia macam tak terlalu heavy and berketui-ketui. Mascara Bella paling tak suka kalau duk berketui-ketui macam apa lagi. Bella tak suka. Yang ni nampak dia ambil. Ui. Tu dia melentiknya. Pakai mascara Cik Puan Gorgeous RM29 je mascara dia. Dekat Bellaz Beauty pun ada. Boleh woi, melentik. Cantiknya pengepit bulu mata tu. Harga berapa? Yang tu Bella beli RM110. Bella beli dekat Tarte Sephora. Nampak tak Bella pakai mascara Cik Puan Gorgeous. So boleh tengok kat sini sendiri dia punya
mascara bulu mata dia tu. Oh my god. Okay, siap Bella nak letak satu lagi. Harga dia RM29 je. Hampa boleh beli dekat Cik Puan Gorgeous ataupun dekat Bellaz Beauty pun ada. Bella nak buat makeup simple aja tau. So Bella bilang kawi kan. I nak bilang kawi Zat. I nak tenangkan fikiran I. Lepas tu I ada event sedikit dekat sana. Kecoh. Lucu. Okay. Okay. Nampak? Zat. Bila buat makeup yang simple, orang perempuan kan, kita buat makeup yang simple macam ni pun dah memadai. Lepas tu Bella nak letak mascara bawah mata. Okay, Bella pakai mascara bawah mata. Mascara bawah mata ni Bella nampak duduk panjang gila. Dia macam nak macam ni. Okay. Set nak. Tu dia. Pakai mascara. Makeup ni jangan over-over. Bella buat laju-laju ni. At least hampa taklah. Hampa taklah ni. Boring kan. Makeup ni boleh recreate untuk pergi office pun boleh. Kan nak pergi office kenalah segok sikit. Kena bagi nampak naik berseri sikit lah. Takkanlah mungkin tidur habis pergi office terus. Okay, tengok. So, dia pakai bulu mata. Tu segok asal. Bella bukan Bella kalau Bella bukan pergi diri sendiri tu. Nampak? Tu dia Bella bubuh celak kening. Mata satu eyeshadow dan juga mascara CPG. And then Bella nak letak blusher. Bella pakai blusher daripada Anas. Anas punya blusher memang Bella love gila sebab blusher dia memang awal sangat-sangat cantik. Okay. Senyum. Okay, Bella letak blusher. Blusher daripada Anas. Senyum. Dia nak pakai blusher ni senang je. Macam kita nak bagi nampak kita punya pipi apple kan. Kita je senyum. Okay, Bella nak mix sikit dengan blusher Anas kod peach please. So Bella pakai dua-dua tone. Dia senang je. Lawanya mascara. Mascara Cik Puan Gorgeous nampak melentik-lentik you all. Tu dia tu. Ish. Letak kat hidung sikit. Okay, corner-cornernya ke korek kita. Makeup laju-laju dia. Makeup ni boleh makeup Bella lawa je. Ya Allah, terima kasih. Hai Bella, saya daripada Lahad Datu Sabah. Hai Rahimah, terima kasih tengok Bellaz. Hai Shida. Hai Julie. Tu dia. Lucu. Nampak? Gitu. Kod apa blusher? Okay, Bellaz pakai dua-dua ni. Okay, first kali tadi Bellaz pakai kod Love Rosy. Harga dia RM45 tau. Boleh beli dekat Anas Cosmetic ataupun Anas Cosmetic lah. Satu lagi kod Peach Please. Okay, dua colour ni. So, dua colour ni Bella mix. So, dia dapat result dia macam ni. Kita sememangnya salah merasakan cinta. Bagaikan bintang di malam cerah. Okay. So, bila dah Bellaz pakai blusher, now Bella pakai lipstick. Okay. Bella pakai kod Dear. Okay, yang ni kod Dear. Kod Dear ke kod sayang? Kod Dear ke kod sayang? Okay, yang ni kod Dear. Okay. MUAH by Bellaz, yang ni kod Dear. Gila kod Dear ni. Apa tengok dia punya colour. So, colour dia nice. Hai Bella, kalau pakai mascara dan celak, bila tengah hari mesti comot. Dia atas faktor mascara tu lah. Ataupun hampa berpeluh sangat ke mascara ni. Kan dia fiber tau. Tak kisahlah mascara apa pun. Contoh kalau hang berpeluh sangat, dia akan keluar lah. Dia kena mata kita berayak kan. Tu dia lawa kod dia ni. Okay, ni kod dia. Tu dia kod dia. Ni Bella memang love gila. Okay, ni MUAH by Bellaz. Yang ni kod dia. Harga dia RM39 sahaja. Okay, Bella nak letak sedikit highlight dekat muka Bellaz. Di malam cerah beri cahaya, tak tertahan menyinari segala. Okay.
tips pilih colour blusher ikut warna kulit. Okay, kalau untuk orang kulit hitam manis, tolong jangan pakai colour-colour yang contohnya macam colour light pink. So dia tidak sesuai lah. Contoh kalau untuk orang kulit putih memang semua jenis coat sesuai. Tapi kalau contoh lah macam kulit tan dia kena pakai colour-colour yang orangey sikit. Macam Anas tu, dia punya yang coat peach please tu. Anas punya coat peach please ni coat dia orangey tau. So dia memang lawa gila. Untuk orang yang kulit tan dan juga ni adalah favourite colour Bella. Siapa yang kulit tan kena pakai coat blusher colour ni. Coat dia iaitu peach please. Harga dia RM45 blusher. Anas memang lawa gila and I Bella love gila. Nampak? Lawa tak makeup simple macam ni? Weh, serak tak weh? Serak tak? Serak tak? Tak salah, Bella nampak seri lah sikit. Boleh lah seri cara anak dua. Kan? Bila bermimpi kamu jaga dari tidurku. Okay, Bella pakai foundation daripada Okaya Malaysia coat medium. Serak ke weh? Okay. So I'm done. Thank you so much siapa yang tengok Bella. So thank you. Bye. I love you.